Welcome to my channel, Yulosh. So, hari ni Yulosh akan berpuasa. So, jom buat sikit share location. Ni dah nak buka guys. Dah pukul 7 guys. So, jom buat sikit share location. Dah 7 minit, kita buka puasa. So, ni dah puasa kedua je. So, ni sebelah dah menghilang. Selama 2 minggu ke seminggu dah menghilang. So, Yulosh ada banyak hal dan ada urusan-urusan dunia. So, jumpa sikit share dalam location. Ya. Tengah membuka sekejap lagi. Berkelangi. So, tak nak maghrib dah. So, ya. Yeah. Jadi sudah habis buka, dah habis terawih semua. So ni dah waktu malam guys, so kita akan tidur tu sahur. So sudah vacation, so kita jumpa di sahur nanti. So kita akan jumpa di sahur guys ya. So kita baru habis sahur, so sudah vacation. So kita akan langsung jeda pada hari esok. Dan kita akan tengok macam mana puasanya bila pada hari esok ya. Tapi Yulosh rasa akan okey-okey je sih sebab Yulosh dah sahur. Daripada semalam Yulosh tidak sahur sama sekali guys. So jumpa esok. Guys, kembali lagi so saya Yulosh. Okay guys, kembali lagi. So hari ni adalah hari ketiga puasa. So kita akan saja berpuasa di hari ketiga guys ya. So ni bukannya vlog puasa guys, ni vlog puasa di bulan Ramadan tahun 2023 guys. So yeah, ni just one video guys vlog puasa. So so video dah habis makan. So jumpa sikit share dan notification. Kita lanjut ni video guys. Ini adalah puasa ketiga. Ya. Yeah.